are going to Perhentian. Sekarang ni kita orang tengah tunggu Grab nak pergi TBS. Perhentian Island. This is how I look like. Perhentian. This is how I look like. Kau tepi. Okay lah. Okay, ambil dulu. Tell me about your outfit. Okay, so this top I got it from Bundle, and then this one from Bundle, and this one is from Bundle too. So I treat you all. Simple tak masuk tau. So my outfit for tonight, simple Vans, flick skate Vans too, and kimono. Oh, kimono. Yeah. Where did you get it from? Bundle. I salah beli tiket. Kita orang memang kita orang plan kita pergi 24, tapi I beli tiket 24 hari bulan 4 12.30 malam. So semua hari ni 20. Apalah. Kenapa? Angle bawah Isti. Aku tak kisah sebab aku kaya. Aku orang kaya dia tak kisah. Salah boleh beli. Tak kisah. Okey je. Sorry Aini. So kita orang dah naik bas dah. Harapan. Salah kita masalah. Hari ni naik bas ke? Bagi korang. Hello. Hai, sekarang pukul 12.30. We are going to Perhentian. Good morning. Dah sampai Terengganu. Lagi setengah jam sampailah Kuala Besar. Dia cakap slow je dengar. Unicorn. Oi, jangan boleh bersuruh.
Jom. Tengok ni, tengok ni. Nampak tak? Ni. Nampak tak? Nampak tak kak? Hai korang. So day 11 day. So kita orang nak balik dah. Bye. Kita orang nak balik dah. Bye. Say bye. Bye.